Okey, assalamualaikum semua. Terima kasih kerana menonton Ais Info. Saya Ais. Saya harap semua berada dalam keadaan sihat dan berada di rumah buat masa ini. Okey, kerana kerajaan telah mengarah kita untuk semua duduk di rumah bagi mengurangkan kadar peratusan kadar bagi terkena virus coronavirus ni. Okey, so harap semua boleh bersabar sehingga masalah ini selesai. Mungkin bagi saya anggap dia akan lebih dari sebulan atau dua bulan mungkin kita akan duduk kat rumah. Okey. So hari ini bukan pasal coronavirus saya nak terangkan. So hari ini saya nak terangkan pasal Facebook Messenger. Ramai orang kat luar sana tak tahu yang Facebook Messenger ni, kita boleh guna Facebook Messenger ni untuk chat. Dia sama macam WhatsApp yang ramai yang tak tahu. Sebab semua beranggapan apa-apa nak chat guna WhatsApp cepat. Okay, so jom just kita teruskan pada slide saya. Saya akan terangkan 10 benda yang ada dalam Messenger, Facebook Messenger yang orang tak tahu. Okay, so saya akan terangkan satu-satu. First, Messenger ni, First kali Messenger ni dia macam WhatsApp. Okay, memang sama macam WhatsApp, tapi dia tak perlukan nombor telefon. Maknanya semua kawan kita dalam Facebook, kita boleh chat. Okay, kita boleh chat dengan semua kawan kita dalam Facebook friend list. So yalah, kadang kawan kita tu lama kita tak tahu, mungkin dia tukar nombor. So kita, dia tukar nombor, so kita tak tahu nombor dia. So macam mana kita nak contact? Uish, tiba-tiba emergency, aku nak kena call je ni. Macam mana aku call? Kan? Tapi aku tak ada nombor. So terus buka Messenger, terus tekan call atau message, terus boleh. Okay, so kita pergi itu first ni. First dia punya key features yang dia ni sama saja macam Messenger-Messenger lain, macam WhatsApp, macam apa yang ada yang kat market yang kita boleh guna, Snapchat lebih kurang. Okay, so jom kita pergi ke next slide. So the next slide. Okay, so kalau macam saya kata tadi lah, Messenger ni senang. Buka dia Messenger tu, terus keluar senarai nama kawan-kawan kita. Contohnya kawan kita tu tak ada, tiba-tiba kayak biasalah, kadang kan ikut turutan nama, kadang kawan kita tak available. Tapi semua orang ada Messenger. Semua sama ada je buka ke tak buka. Walaupun dia dah install, dia dah login sekali, kita call terus boleh dapat. Okay, so tak ada masalah lah untuk kita nak message kawan kita, automatic kawan kita. Bila kita message kawan kita tu, automatic dia akan jadi pop up. Dia akan terapung dekat screen tu. Muka kita, profile picture kita dekat Facebook akan pop up dekat phone screen tu. Okay, so dia more kepada senangkan kita nak chat dengan kawan-kawan kita. Okay, so kita pergi ke key features yang ketiga, iaitu kita boleh menghantar stiker. Kita boleh hantar GIF. GIF ni macam gambar yang bergerak-gerak. Contohnya kita boleh sekarang handphone, kalau kita rekod gambar, kita boleh cut certain duration video tu jadikan GIF picture. Okay, so kita pun boleh hantar emoji. Emoji dia, stiker dia memang lagi cantik berbanding dengan WhatsApp. So lebih menarik, so lebih mudah. So tak perlu macam kadang kita kena guna app, kena cut-cut gambar lah. And dia terus ada yang menarik punya. So mudah untuk kita. Okay, so kita tengok pula key features yang nombor 4. Okay, so kalau contohnya kalau video atau gambar kita, kita boleh letak efek. Okay, macam kita tengok kat gambar sini, macam letak efek ada bunga kat kepala. So benda tu kita boleh letak and gunakan Messenger ni. Okay, so kita pergi ke next key features yang ada, iaitu dia ada dark mode light. Ada setengah orang dia suka macam semua nampak dark, phone dia pun ada dark mode. Dia on enable dark mode, dia tak suka yang terang, yang bright-bright macam putih ni tak suka, dia nak dark mode. So dia ada ada setting. So kita pergi setting, just enable the dark mode tu. So kita boleh guna dark mode, so lagi cantik lah dekat screen phone kita. So kita pergi next, iaitu voice and video call. Macam saya kata tadi, kita tak ada nombor telefon, tapi kita boleh call kawan kita. Sebab apa? Kawan kita tu ada dalam
kita punya Facebook friend list. Okay, kita boleh call video, boleh call kawan kita, kita boleh video call 4 orang dalam masa yang sama. Okay, so macam mana nak call 4 orang dalam masa, nak call atau video call 4 orang dalam masa yang sama? Maksud saya 4 orang tu termasuk kita sekali lah. So total satu conversation tu boleh 4 orang. So kita just, kita just buat group. Lepas tu kita call. Macam kita buat group dalam WhatsApp, kita create group WhatsApp. Lepas tu letak bagi cukup 4 orang termasuk kita. Lepas tu kita boleh terus video call. So automatic 3 orang lagi kawan kita tu akan dapat pop up yang kita tengah call, video call. So terpulang dekat dia orang nak angkat ke tak nak. Kalau dia orang angkat, so 4-4 akan ada ni macam dalam gambar ni. So 4-4 ada dalam gambar ni. Okay, so jom kita pergi ke next features yang ada. Okay, next features macam kita biasa tahulah, malas nak type, kita just hantar voice je. Okay, benda ni biasa kat WhatsApp, memang benda biasa kita hantar voice je. So benda ni sama juga, sama macam kat WhatsApp, kita hantar voice, benda yang sama. So kita boleh buat juga dekat Messenger. Okay, so jom kita teruskan pada next key features yang ada, iaitu boleh transfer duit. Okay, benda ni hanya ada dekat US. Sama ada transfer duit tu, saya dah terangkan lah, walaupun kat Malaysia tak ada, just kita, saya dah terangkan. Mungkin akan datang, akan ada. Contohnya kita ada debit card, kita ada PayPal. So automatic kita boleh transfer duit. Okay, so future mungkin akan ada, buat masa ni tak ada lagi. Mungkin Kementerian Kewangan tak benarkan lagi Facebook ke macam mana. So diorang, kita tak tahu. So akan datang, mungkin akan ada. Okay, so jom kita pergi next. Nextnya share location. Benda yang sama macam kat Facebook, kita boleh share location kat kawan kita. Okay, so benda ni rasanya semua orang tahulah, share location. Just tekan macam tekan button ni, nanti ada untuk location. Terus tekan location, terus hantar kat kawan. So kawan tahu kita kat mana. Okay, okay, dan last sekali, chat with business. Chat with business ni tak terhad kepada kita yang berniaga ataupun kita nak message dengan peniaga. Contohnya kita nak beli barang, kita just tekan message, pop, hantar dekat orang jual kat Facebook. Kan senang, tak payah nak buka-buka WhatsApp. Dah satu kerja lagi nak ni. Sebab kalau dia reply, dia akan notification kat Facebook juga. So mudah untuk kita. So benda ni terpulang kat masing-masing. Saya buat video ni sebab saya tahu ada setengah saya, benda ni berlaku kat saya. Okay, so macam mana nenek ke atuk nak call cucu. Cucu ada Facebook tapi dia tak ada nombor telefon, dia ada Facebook. So dengan adanya Messenger ni, dia just cari nama cucu dia, terus call atau video call. So cucu dia kalau ada tablet yang ada Messenger, automatic akan dapat call tu. So tak perlu SIM card, tak perlu nombor telefon, dah boleh call. Yang penting kena ada data Wi-Fi supaya kita ada internet. Bila ada internet, kita boleh call percuma, tanpa ada apa-apa charge. Okay, so nantikan next video. Yang next video saya akan tunjuk lah macam mana function dia, dia berfungsi semua, saya akan tunjuk. So ada apa-apa pertanyaan, bolehlah komen dan jangan lupa subscribe. So sebab saya memerlukan subscribe supaya boleh hasilkan macam-macam video yang berguna lagi untuk semua. Okay, so terima kasih semua sebab menonton dan jangan lupa subscribe AIS Info. Assalamualaikum.